Hari ini saya akan memulakan homily dengan satu cerita ya. Mungkin kamu sudah dengar cerita ini sebelum ini. Namun I will try ya. Pada suatu masa dulu ada seorang raja yang zalim ya. Dia memerintah negara dia. Tetapi dia meninggal satu hari dia meninggal. Dia diambil alih oleh anak dia sebagai raja baru. Ya. Raja baru ini tahu akan sejarah di antara ayahnya dengan orang ramai. Jadi dia bilang, saya mau memperdamaikan orang ramai dengan keluarga saya, dua pihak kita Dan saya mau melawat setiap rumah anda, semua rumah orang. Dia mau lawat satu demi satu untuk mendamaikan situasi. Tetapi of course itu tidak praktikal tidak praktikal. Jadi orang ramai bilang, tidak apa raja. Kami akan memilih sebuah keluarga saja, satu rumah saja yang kamu perlu lawat, dan selepas itu kita sudah didamaikan sebagai satu simbol pendamaian yang telah kita ada. Seorang ramai itu katakan, oh rumah siapa, rumah siapa. Oh saya tak tahu, saya tahu. Ada seorang janda tua, miskin saja. Dia tinggal di tepi hutan, jauh. Tetapi itulah wakil kami. Jadi raja akan pergi melawat janda itu dan sama-sama makan, sama-sama okey. Jadi raja setuju. Dia tunggu 1 minggu. Tidak ada jemputan daripada orang tua itu. 1 minggu, 2 minggu, tiada berita. 1 bulan, 6 bulan, 1 tahun. Tunggu dan tunggu. Akhirnya dia kata, apa sedang berlaku? Dia menyuruh orang itu pergi menyiasat. Apa terjadi kepada janda tua ini? Mereka pergi ke tepi hutan, melihat rumah janda tersebut. Dulunya miskin kan? Rumah kecil. Sekarang sudah menjadi satu istana besar. Janda itu untuk mengalu-alukan kedatangan raja, dia panggil orang kampung, datang bina, buat rumah besar-besar bagi raja. Sedangkan raja itu sedang menunggu jemputan itu sampai bila. Apakah kaitannya dengan pembacaan hari ini? Pembacaan pertama kita mendengar bahawa Raja Daud ingin membuat sesuatu yang indah bagi Tuhan. Sebab sebagai raja manusia, dia lihat sendiri, saya sudah sendiri diam di tempat yang baik ini dibuat daripada kayu aras. Sedangkan Tuhan sendiri diam di satu kemah yang kecil. Mana boleh saya membuat sesuatu yang lebih baik untuk Tuhan, tidak salah kan? Tidak. Tetapi apakah jawapan Tuhan kepada Raja Daud melalui Nabi Nathan? Dia bilang, tak payah. Saya akan memilih tempat tinggal saya sebab saya adalah pencipta segala sesuatu kan? Takkan saya tidak pandai memilih atau membina tempat kediaman saya sendiri Tak payah. Di manakah Tuhan pergi untuk diam dalam Injil hari ini? Kita melihat Tuhan memilih seorang perawan, seorang yang kecil, seorang yang muda, yang rendah hati, yang terbuka. Bagi Tuhan, perawan Maria, orang yang kecil dan merendahkan diri merupakan istana bagi dia. Bukannya orang yang megah-megah dengan semua pekerjaan yang hebat-hebat. Tidak, ganjilkan. Mungkin kita rasakan untuk saya memuaskan hati Tuhan saya perlu
menayangkan atau membuat banyak-banyak pekerjaan untuk impress dia. Misalnya, lihat Tuhan, lihat how many rosary saya bikin. Berapa misa saya telah pergi. Berapa banyak duit yang saya derma. Berapa banyak orang miskin saya tolong. Kalau kita berbuat pekerjaan yang bagus, walaupun bagus, tetapi kita hanya tidak merendahkan diri atau tidak insaf, tidak sedar bahawa sebenarnya kita ingin memenangi keselamatan kita. Keselamatan kita boleh dimenangi. Tiada siapapun yang layak diselamatkan. Hanya Tuhan memberikan Yesus Kristus pada hari Christmas secara percuma. Rahmat adalah percuma. Oleh itu kita mesti sedar bahawa dalam setiap tingkah laku kita rendahkan diri macam Maria, buka hati kita. Dan itulah tempat kediaman yang paling baik bagi Tuhan. Otomatik mata dia akan tertarik kepada sesiapa saja yang mempunyai hati sebegini. Kalau kita ingin bermegah di hadapan Tuhan, mungkin kita sudah salah anggap alamak. Ya. Hari ini marilah kita belajar daripada Santa Perawan Maria. Dia seorang yang tahu akan dia punya keadaan sendiri. Seorang yang rendah, seorang miskin. Namun hati dia besar dan dia berani. Dia berkata, jadilah kehendakmu. Apa saja, saya akan ikut saja. Saya tidak tahu, saya tidak faham. Orang akan kata-kata, tak ada suami orang punya sudah kandung kah? Skandal. Tapi dia bilang, asalkan itulah apa yang engkau hendaki Tuhan. Begitu indah bagi Tuhan untuk bekerja. Adakah hati kita juga tersedia macam ini pada musim Christmas untuk menerima Yesus, menerima kehadirannya? Dan biarlah pada musim Christmas ini Yesus dilahirkan di dalam palungan hati kita. Amin.